Mana lah nak pergi servis kereta ni? Dah lah warranty dah habis. Workshop mana yang okey lah? Ini betul lah. Ini bukan kalau workshop yang buat offer premium warranty PP service tu ke? Okey. Jom. Yes. Abang, ini kita punya color premium warranty bullet. Dalam ada semua info, boleh tengok. Lepas tu kita yang penting, kita unlimited free service. Dengan satu kita yang penting dari itu barang, preventative maintenance. Lepas tu kita mesti menjanji abang nak kereta sentiasa dalam keadaan baik. Bagus tu. Macam ni lah, enak sekali. Ya, thank you. Terima kasih.